Abdul Razak pun ada riwayatkan dalam musannaf dia. Di pula daripada siapa? Ibn Juraij. Qala akhbarani Atha. Atha ni siapa? Atha ni juga yang meriwayatkan hadis Muawiyah bin Hakam tadi tu. Yang mengatakan soalan ni adalah Allah. Perawi yang sama eh, tengok eh, perawi yang sama mengatakan anna rajulan kana salahu jariyah fi ghanamin tar'aha. Ada seorang lelaki yang ada seorang hamba sahaya perempuan. Uh, berkenaan dengan isu kambing yang wanita itu jaga. Dan kisah dekat sini pula, dia nak hadiahkan wanita itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa arada an Nabi Allah. Ah, ini kisah lain pula. Nampak macam kisah lain. Sorry, bukan kisah lain. Dengar macam kisah lain. Tapi perawi sama. Kisah yang lebih kurang sama. Tapi ada tambahan cerita ataupun cerita yang berbeza sedikit. Dia memang nak hadiahkan hamba saya wanita itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba apa datang uh, datang uh, satu binatang makan kambing okay. bila makan kambing tu dia marah sebab wanita tu tak jaga kambing dia dengan baik so dia marah fasakka wajh jariyati dia pergi sepak muka hamba sahaya perempuan tu Nabi Allah. dan dia pun mendatangi rasulullah SAW alaihi wasallam fa dan dia sebut isu tu kepada nabi وذكر أنها كانت عليه رقبة mu'minatun wafiyatun. dan dia sebut bahawa aku ni ada ada kewajipan untuk membebaskan seorang hamba sahaya perempuan. Qad hamma ia ja'alaha iyyaha hina sakkaha. waktu dia sapak uh, hamba sahaya perempuan tu pada waktu tu dia memang dah nak buat apa yang dia janji tu, nak membebaskan. Fa lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi pun kata itini biha, bawa dia kepada aku, Maka Nabi pun tanya dia, fasalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa soalan Nabi pula dalam versi ni? Atashhadina an ilaha illallah. Adakah kamu bersaksi bahawa tidak ada tuhan melainkan Allah? Tengok ah, ini riwayat Atha bin Yasar eh. Hmm. So ni Abdullah Abdul Razak dalam Musannaf dia riwayat riwayat daripada Ibn Juraij. Ibn Juraij riwayat daripada Atha bin Yasar. Perawi yang sama dengan kisah yang lebih kurang sama. Tapi dengan lafaz yang berbeza, yang berbeza. Ini penting, saya rasa menarik sebab dalam pembentangan Ustaz Nodros sebelum ini, dia menunjukkan yang riwayat dalam Musanaf Abdul Razak ni adalah Atta' bin Yasar. Dua dalam pembentangan beliau. Riwayat itu katanya sahih tapi lafaz yang berbeza iaitu Atashhadin Allah ilaha illallah dan riwayat Abdul Razak lebih sahih daripada sahih Muslim katanya dalam dua pembentangan. Ada ulama' yang kata demikian. Tapi saya berbesar hatilah selepas baca tesis saya, Ustaz Nadruz ubah pandangan ini bukan ataq bin yasar ini ataq bin nabi robah jadi saya pun tak jadi nak kritik saya saya tahu daripada mana datang kesalahan tu kesalahan tu kerana Ustaz Nadruz taklid Hasan Saqaf dia yang kata riwayat ini adalah riwayat daripada daripada ataq bin yasar sebenarnya salah sebab ibnu Juraish mengambil daripada ataq bin nabi robah bukan daripada ataq bin yasar tapi seterusnya yang saya nak tunjukkan kata Ustaz Nadruz kenapa tak campur saja boleh campur ini bukan masalah campur ini bukan masalah kata Ibnu Qasir kalau kibar uh, uh, tabi'in meriwayatkan hadis dengan jalan mursal terima sahaja. Bukan. Hadis ada seninya. Setiap rawi ada profil dan ada tabiatnya yang diketahui. Go deeply into Attaq bin Nabi Rabah. Attaq bin Nabi Rabah meriwayatkan hadis ini secara mursal. Satu. Attaq bin Nabi Rabah yang kedua. Kata Yahya bin Sa'id Al-Qatan, mursal Attaq bin Nabi Rabah adalah lemah. Kata Ahmad bin Hanbal, mursal yang paling lemah sekali okey laisa fi mursalat adhaf Mursal hasan wa ataq bin nabi robah kalau ataq bin nabi robah dia siqah kalau diriwayatkan sanad bersambung terima, dia siqah tapi kata Imam Ahmad kalau dia riwayatkan secara mursal itu paling lemah why ada sebab kerana setiap rawi ada profil kerana Atha bin Abi Rabah di, uh, dikenali sebagai orang yang dia mengutip ke semua sanat tanpa memisahkannya idrash sanad uh, matan situ dan sini dan sampaikan hadis sebab itu Imam Ahmad kata dia paling lemah kalau Atha meriwayatkan dengan mursal dan di sini ada contoh kesalahan itu dilakukan oleh Atha bin Abi Rabah bukan nak mengkritik muhadisin tapi this is science of hadis kalau tengok hadis Atha bin Abi Rabah di sana ada lafaz fasakka rajulun jariyah. Dari mana mana datang lafaz ni? Lafaz ni datang daripada hadis Muawiyah bin Al-Hakam. Okey, dia tanpa hamba dia. Kemudian ada lafaz atas an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Daripada mana datang lafaz ni? Lafaz ni datang daripada hadis Abu Hurairah. Betul? Hadis Abu Hurairah yang kita sebutkan tadi. Kemudian wa annal jannata wan naru haq. Daripada mana datang lafaz ni? Lafaz ni datang daripada hadis Ubadah bin Samit yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kemudian disebutkan juga di sini fa'arada an yu'tiha lin nabi sallallahu alaihi wasallam lafaz ni tak ada dalam mana-mana riwayat. You lihat sendiri kata Imam Ahmad be careful atau kalau riwayat mursal dia campur matan datuk masuk dalam satu dan di sini ada bukti jelas atau campur matan masuk dalam satu ini yang dilemahkan. Dia bukan pasal bersangka baik. Tak, bukan pasal bersangka baik. Profil muhadisin mesti dikenali sebagaimana mereka disebut oleh para muhadisin. Seterusnya, ini untuk membantah pembentangan awal Ustaz Nadrus yang dia kata Atok ni adalah Atok bin Yasar. Ini memang tertolak betul. Dan hadis yang dikatakan Muslim tadi tu, kononnya Malik lebih kuat, kononnya Darimi boleh kuat, Fulaih boleh diambil untuk membantah hadis ini. Sebenarnya hadis ini bukan sahaja diriwayatkan oleh Imam Muslim, tapi diriwayatkan oleh kesemua ini. Abu Daud, Ahmad, Muslim, Malik, Syafi'i, Ibn Abi Syaibah, Abdul Razak, Abu Daud, uh, uh, Daud At-Tayalisi, Darimi, Nasai, Tahawi, Ibn Khuzaimah, Lalakai, Ibn Jarud dan seterusnya hadis Ainallah dengan jalan Malik dan juga Yahya bin Abi Kathir diriwayatkan sebagai hadis yang paling masyhur. Malik meletakkan disiplin dalam kitab Malik, Ibn Hazmin menyebutkan dalam kitab Malik, kalau diriwayatkan secara bersambung, itu sahih. Tapi kalau diriwayatkan secara mursal itu belum tentu. Ada beberapa hadis mursalnya tidak sahih. Hadis Ubaidullah bin Abdullah yang dikatakan lebih sahih tadi dalam riwayat Malik diriwayatkan dengan mursal. Hadis Muawiyah bin Hakam yang Malik namakan Omar bin Hakam diriwayatkan dengan bersambung. Jadi ini menunjukkan bahawa kalau nak bandingkan kedua-duanya, riwayat Muawiyah ini lebih tepat. Sebab tuan, -tuan kalau baca hadis tu, riwayat Yahya bin Abi Qasir, peristiwanya sangat terperinci daripada awal sampai akhir. Kalau nak anggap dia peristiwa yang sama, di mana berlaku tasarruf urwat pada riwayat-riwayat yang lain. Yahya bin Abi Qasir, sahibil jariah nafsi huwa dia sendiri dan uh, uh, mu'awiyah adalah tuan kepada jariah Yahya meriwayatkan hadis secara penuh lafaznya lah yang diutamakan sebagaimana disebut oleh Ibn Abdul Bar saya rasa ini dah dijawab atas uh, apa pemusnah lebih saya jadi Ustaz mengaku lah dua slide ini Ustaz salah salah ni kan dua-dua ni betul-betul saya mengaku okay. saya silap. Itu, itu bagus